Hmm. Halo? Halo, Yo, halo. Oke, semua balik lagi ke sini ya. Sorry tadi habis masuk. So, untuk target macam mana nak dapat A, macam mana dapat C, nah, kalian boleh target caranya macam tadi. Nah, Gerima insya Allah saya akan bagi sebelum kalian final project lah, minggu ke-13 insya Allah. So, nanti kalau udah face to face, markah kalian untuk progress modul, quiz dengan apa tuh, at least dalam masa seminggu macam itulah kalian akan dapat markahnya. Paling lama. Oke? Paling lama ada seminggu. Tolong ingatkan saya, sila tanya berapa markah. Nah, kalau tak tanya, nah, selama itulah aku tak bagi markah nanti. Oke? So, itu untuk apa tadi, pasal assessment, macam mana nak targetkan, lepas itu indikatornya macam mana, berapa dapat F, berapa dapat D, C, C+, B, B+, dengan A. Dan berikutnya, oke lah, pergi ke SAP 2000 lah, kalau gitu. Saya tengok di GC kalian, siapa yang masuk tuh? Adriana kan? Dekat situ ada link YouTube yang saya tunjuk, macam contoh dekat assignment ataupun tutorial. Kalian boleh try buka dan sila hadamkan sebelum jumpa saya di kelas next week. Oke? Okay? So, sekarang saya tunjuk macam mana filosofi daripada software itu dulu. Oke? Okay? Semua udah nampak screen saya ya? ada. Ada. Oke, yang ini adalah interface daripada SAP 2000. Yang ini dah masuk dalam SAP 2000. So, step yang pertama apa? Kalau kalian nak buat desain dekat SAP 2000. Nah, at least kalian kena tahu apa itu file menu dekat atas ni, toolbar function ni, dengan macam mana cara nak desainnya. Dekat sini toolbar menunya ada file, ada edit, ada view, ada design, ada draw, select, until, help. Kalau saya dulu, sebab saya belajar software-software yang lain, saya banyak belajar daripada help. Tapi di sini tak ada lah. Kat sini kan saya ajar kalian. Nah, lepas tu, dah tahu function daripada satu-satu ni macam mana. Next, lepas dah tahu macam ni, first step yang kalian kena buat adalah tekan ni dulu, file. Alah, tak muncul. Oke, file dan new model. Kalian nampak di sini untuk file apa saja di dalamnya. Ada new model, ada open, ada save as, ada import, export, batch file control, ada create video, ada print setup for graphic, print table, advanced report writer. Lepas tu ada show input log file. Log file ni kat sini kalau orang biasa sebut dengan LST. Okay? Lepas tu untuk edit apa saja di dalamnya tak boleh nampak sebab kalian belum masuk lagi. Nah. So new model, kalau filenya tu baru, so kalian pilih new model, macam sama aja macam kalian buka Microsoft Word, Microsoft Excel, sebab SAP 2000 ni dia under Windows, bukan under DOS. Nah, under Windows dia tampilannya cantik, tapi kalau under DOS, Disk Operating System, nah, kalau Disk Operating System tampilannya tak berapa cantik, tapi kalau run dia sangat laju.
Kalau under Windows, lambat. Nak tampilkan tuh lambat. Sebab dia adalah software visual. Sedangkan untuk yang under DOS, under disk operating system, under DOS, macam Linux, macam tu tampilannya kan tak berapa cantik kan. Tapi kalau kita run, dia sangat cepat. Oke, dan kita pilih new model untuk model yang baru. Kalau ada filenya dah, so pilih open. Macam biasa, Ctrl O, Ctrl N. Nak save, Ctrl S. Save as, Ctrl Shift S, macam biasa. Sama aja macam kalian buka Word, Excel tu. Nak open kan, Ctrl O. Lepas tu nak buka file baru, Ctrl N. Nak save, Ctrl S, sama aja. Okay? Dan kat sini, dan klik new model, atau Ctrl N. Mana ni tak keluar apa? So, aku tak tekan. Lambatnya makcik ni. Aish. Mana ni tak mau keluar. Not responding. Memang. Alah. Lambat. Yang tak suka yang lambat ni. Baru nak tunjuk korang ni. Macam mana interface apa? Apa? Hai. Oke, sambil tunggu first interface keluar, window yang pertama keluar, tolong bagi nama dengan nombor metrik dekat GC, dekat komen. Apa Miss sekali lagi? Tolong tulis nama dengan nombor metrik dekat komen untuk hari ini, boleh? Dekat GC. Sekarang ni. Komen GC. Tak masuk GC lagi kan? Oke, sambil tunggu tuh kalian boleh isikan nama dengan nombor metrik dekat GC. Oke, sudah? Ya sudah. Sudah, oke. Baru 7 orang tuh. Apalagi yang belum? Syafika mana Syafika? Syafika tak balik lagi? Kan ada kat Kuala Terengganu ke macam mana? Tak tahu, Miss. Ada korang kontak dia tak? Gege tak cana lah Gege ni. Alah Gege. Tak titik je. Oh, Syafika muri. ke mana? Marah. Mak tak muri. Apalah gegel ni, duk cakna. Macam mana? Kan Miss kan? Gege tak cana Miss kan? Duk cakna langsung. Orang sini cakap macam tu. Titik je mesej tu.
Syafika kejo? Kijo? Satu Oke, oke. Lepas tu bila dia nak balik sini? Dah register belum dia? Gelap. Mana ni? Tak buka pun. Mana ni? Tadi ada nampak Nampak saya punya interface ni. Mana ni tak mau buka? Sekejap. Betul lah. Ni lah. Nampak skrin yang baru tak? Nampak. Nampak? Ada blank, ada grid only kan? Ada beam, ada 2D trusses, ada 3D truss, betul? 2D frame, Yeah. betul? Ada nampak tu? Kan nampak yang lain? Nampak Miss, nampak. Nampak? blank. Okay. So di sini saya bagi tahu daripada ni, okay, new model initialization. First, di sini ada initialize model from an existing file. Kalau di sini filenya dah ada, so kalian boleh klik yang ni dan cari filenya. Tapi kalau untuk model yang baru, di sini kalian kena pilih yang ketiga nih, initialize model from default setting. Dan pilih unit. Unit dekat sini kalian kena set awal-awal. Nak pakai kilometer, Newton, kilonewton, meter Celsius, ataupun nak pakai pounds in Fahrenheit, ataupun kilopounds in Fahrenheit. Okay? So di sini kita pakai yang, contoh kita pakai yang kilonewton, meter Celsius. Okay. Dan default materialnya daripada mana? Daripada US ke? Boleh pilih. Daripada China ke, Europe ke, India ke, Italy ke, New Zealand ke, Russia, Spain, Vietnam. Okay. Kat sini kita contoh ambil yang daripada US. Okay. So untuk template, kalau kalian tengok dekat AutoCAD kan, AutoCAD dia kan blank page kan. Dia tak ada template apa-apa, just blank macam tu dan kalian kena ambil daripada mana-mana titik yang kalian nak kan. Di sini ada blank page juga, ada grid only, ada beam, ada 2D trusses, ada 3D and 2D frame sampai akhirnya pipe and plates. Okay. So di sini saya bagi yang senang dulu daripada grid only dulu. Nampak skrin saya tak? Nampak. Nampak. Okay. So macam ni, dia ada quick grid lines. Ada Cartesian dengan cylindrical. So kalau Cartesian untuk yang translation, dengan cylindrical adalah untuk yang rotational. So di sini ada yang disebut dengan numbers of grid line. Numbers of grid line, ada grid spacing dan ada first grid line location. First grid line location kat sini adalah titik axis. Axis X, Y, Z. Okay. X, Y, dan Z. Dekat sini Z arahnya ke atas, sedangkan Y adalah menjauhi kita, X ke kanan. Lepas tu, grid spacing yang disebut di sini, grid spacing kita boleh cakap dia adalah jarak daripada grid line yang pertama kepada grid line yang kedua. Kalau contoh kita nak buat satu cube kan, satu cube panjangnya sama kan, sisi-sisinya sama. So kita pakai contoh untuk X panjangnya adalah 6, untuk Y 6 dan Z-nya juga 6. 6 di sini adalah dalam meter. So kalau dalam data tuh ada yang ada inch, ada feet,
So kalian kena convertkan dulu baru masukkan dalam data ini. Oke? Kena satu aja. Kena samakan unitnya. Sebab kalau tak nanti jadi dalam pembacaan output nanti salah. Dia akan keluar output, tapi salah. Sebab inputnya salah. And then X direction daripada grid line yang pertama ke grid line yang berikutnya. Contohnya adalah grid line-nya ada 2. So, ini pun 2 dan ada 2. First grid line-nya daripada 0, 0, 0. Dan oke. Oke. Nampak screen saya? So saya ulang balik. Tadi ada yang disebut dengan numbers of grid line kan? Numbers of grid line dan ada grid spacing. Grid spacing adalah jarak daripada grid line 1 ke grid line yang kedua. Di sini ada yang disebut dengan A, ada B. Untuk yang sebelah kiri adalah untuk XY plane dan yang sebelah kanan adalah 3D view. Yang ini adalah untuk XY plane pada Z sama dengan 6. Maknanya dia ada di atas. So kalau nak ambil Z sama dengan 0 di bawah. Dia tunjuk ke sini. Nampak di sini tak? Untuk X ke kanan, untuk Z ke atas, dan Y adalah menjauhi kita. Ini pun boleh di-rotate. Oke, sekarang ada pertanyaan tak? Sampai sini dulu. Tidak. Tak, boleh paham? Mungkin. Memang dia boleh buat bentuk petak je ke? Tak, dia tak bentuk petak saja. Ini contoh yang paling senang. Sebab nanti kalau saya bagi tunjuk bentuk yang tak petak, yang petak pun korang dah tak paham, apalagi yang bentuk pakai sinus, cosinus. Pakai degrees. Lepas tu kalau dah macam ni, kalian nak check betul tak yang kalian masukkan tu. Ini adalah template. Ini belum design yang sebenarnya. Ini kalau kalian print, ni tak ada apa-apa pun. Ini just marking saja. Jadi kalau kalian macam ada satu kertas macam ni kan, lepas tu kalian just gambarkan di situ, tapi belum bentuk yang sebenarnya kita nak. Gitu. Kita just letak je kat situ, kita mark, okey, kat sini adalah bentuknya 4 segi. 4 segi. Lepas tu kalau nak dapatkan bentuk 4 segi tu betul, kalian kena buat apa? Kena buat kena gabungkan dia semua, kena bangunkan dia, kena construct. Lepas ni cara nak constructnya saya ajar. Sampai sini dulu, nak buat bentuk ni boleh faham tak? Nak cek berapa panjangnya, contoh kalian lupa kan, berapa tadi panjangnya? Okay. Nak cek kalian ni, mouse tu kan dia ada 3 kan, left click, right click dengan kat tengah kan? Betul? Dengan scroll kat tengah. So, 3-tiganya tu dipakai. Left click kalian pakai untuk select. Okay. Lepas tu, right click untuk kalian deselect. Ataupun kalian boleh klik escape dengan keyboard. Dan yang tengah, okay, mouse yang tengah tu untuk pen. Masih ingat lagi pen? Nih, pen. Nak geser. Undo. Undo Ctrl Z. Nah. Dan ini pun boleh di-rotate, boleh. Ambil ini. Nah, rotate. Rotate 3D view.
Ah, terus. Udah terus apa? Oke. Nak cek berapa panjangnya? Kalian boleh klik kanan, right click dekat mana-mana. Dekat window yang XY ataupun dekat 3D view, klik di mana-mana, tak kisah. Klik kanan. Dan pilih edit grid data. Oke. Dah muncul window, nampak? Oke. Di sini ada window, ada add new system, ada add copy of system, dan ada modify show system. So, untuk kalian nak cek berapa panjangnya, ataupun kalian nak kecilkan bubble tuh, oke, kalian tekan ya, modify show system, dan oke. Nampak tak? Dekat X grid data, dia ada A dan B, yang A adalah ordinate-nya 0 meter, dan B adalah 6, berarti panjangnya 6 meter. Lepas tu, yang Y grid data, dia ada grid 1 dan 2, oke, 0 sampai 6. Lepas tu ada Z, Z1 dan Z2. Z1 dekat alasnya adalah 0 dan Z yang kedua adalah 6. Oke. So, bubble size yang sebelah kanan nih pula. Bubble size nih. Kalau kalian perasan dekat tadi itu kan ada tulisan E, ada tulisan 1 kan. Dia kan ada gambar bulat-bulat tuh kan. Nah, ini kat sini nih. Nah, ini kalian nak kecilkan size-nya pun boleh. Pakai 1 je. Dan oke. Oke. Nampak? Dia jadi lebih kecil. Nak kecilkan balik pun boleh. Itu cara kalian untuk nak cek panjang. Lepas tu macam mana kalau kalian buat ini bentuknya cube, kalau buat bentuk lain, no? Kalau bentuknya adalah persegi pontun contohnya. Contohnya kita nak buat pontun, oke, we choose grid only. Pontun dengan panjangnya 10, lepas tu lebarnya adalah 5 dan tingginya 3. So kita masukkan di sini. Grid line-nya ada berapa? Halo? Oke, sekejap. Macam mana nak bezakan grid line dengan grid spacing? Grid lines. Grid line. Grid line tuh garisan. Oke, sekarang saya pakai contoh nak buat peta, contoh peta saja macam tadi. Dia kan pakai ini kan, pakai axis 3 axis. Boleh kan? Ya. Nah.
Ini Z. Yang ini adalah X. Ini adalah apa? Y. Nah. X ke kanan, Y menjauhi kita, Z ke atas. Nah, tahu grid line? Kat sini adalah titik 0.00. 0.0. Kalau ada, tadi saya minta pontun kan, pontun size. Pontun size. Oke. Length. Length is 10 meters. Oke. Lepas itu lebarnya 5. Dan high 3. Oke. Sekarang macam mana masukkan dekat grid line? Berapa grid line-nya? Dan berapa grid spacing-nya? Grid line ada X, ada Y, ada Z. Dan grid spacing pun seperti itu. Ada X, ada Y, ada Z. Coba masukkan berapa nih? Berapa grid line-nya? Halo? Tidur semua ya? Ada mi. Lihat tuh, berapa grid line-nya? Grid line. Mi X 10 Yang mana 10? Grid line X 10. X 10. Tak tahu Ami. Y? Z 3. Apa? Try lah. Y-nya berapa? Y 5. Y 5. Oke, Z 3. Z 3. Oke, grid spacing? Spacing ni apa ya, Miss? Grid spacing apa? Oke, tadi saya bagi tahu. Grid spacing adalah distance from grid line first and grid line second. Itu disebut dengan grid spacing. Jadi jarak dia. Boleh dikatakan grid spacing itu adalah dimension. Jadi Dimension untuk satu benda. Kalau ada dua benda lain pula. Ini semua untuk satu ya, belum direplikatkan. Jadi grid spacing macam mana? jadi sama Mi, 2 boleh Mi? Yang mana dua? Grid spacing. Grid spacingnya 2. Kan sama dengan yang grid line? Tidak sama misalnya. Tak sama. Grid line adalah berapa banyak line?
yang digunakan untuk membentuk 10 meter nih, kalau untuk X. Berapa banyak grid line untuk buat 5 meter Y? Jadi antara grid spacing dengan grid line tak sama. Oke, sekarang coba kita apply-kan untuk length nih dekat axis nih. Boleh? Sekarang kita coba. Tadi kamu bagi tahu macam ni kan? Grid line-nya 10, 5, 3. Lepas tu grid Ya. spacing-nya 2, 2, 2. Macam ni ya? Ya, Miss. Okey. Sekarang masukkan dekat SAP 1000. Apa yang terjadi? Mana ni tak keluar pun. Okey. Nampak skrin saya tak? Nampak, Mi, nampak. Okey. Sekarang nampak yang ini ya. Okey, kita masukkan dekat sini. Grid line-nya berapa tadi? 10. Lepas tu 10, ini 5. 5, 3. Ya. 3. Okey. Grid spacing-nya 2, 2, 2 dia. 2, 2, 2. Okey, apa yang terjadi? Oi. Macam ni ke bentuknya? Tak, Miss, tak. Salah kan? Okey, berarti salah ni jawapan kalian. Jadi Buat balik. 9 pula. Dia hanya satu benda je. Nampak tak? Salah tadi kan? Kalau 5 tak boleh, Miss. Kenapa? Kalau 2 jadi banyak tu, jadi Yang mana 2, 2, 2? kalau 2 jadi Yang grid 5. spacing. Tak boleh. So ini salah ya? Ini delete. Terus. Salah. Okey, salah. Kita cuba yang lain pula. Cuba lagi. Mana yang lain nih? Adriana? Ain? Paham tak? Okey, grid line. Sekarang macam ni je lah. Senang. Okey, macam ni. Coba kita apply-kan length, width, and height. Okey, yang ini dekat apa? No. Boleh, Len tak boleh duduk kat Okey, length berarti dekat mana? Dekat axis mana? Apakah X ataukah Y atau Z? Saya rasa X ni. Okey, length X. Okey. Lepas tu lebar 5. Y. Height lebar Y. Okey. Tinggi Z. Z. Tadi saya bagi tahu kan? Grid spacing adalah dimension. Betul? Tak ingat dah? Betul, Miss, betul. Jarak. So grid spacingnya kena masukkan? So dekat sini kita ambil kita apply-kan dekat sini, axis ni. Boleh ya? Boleh? Boleh. Okey, kejap. So ini adalah length-nya adalah 10, contoh 10-nya di sini. Kita pakai color biru Oke. Lepas tu lebarnya 5. 5 contohnya ada di sini. Kecil sangat Dua. Oke. 5 contohnya ada di sini. Oke. Dan tingginya adalah 3. 3 di sini.
Sekarang kita hubungkan. Yang ini ke sini. So ini berapa koordinatnya? Saya buat garis. 0, 10, 0, Ini 5. berapa? Aduh, sorry. So ini aksesnya berapa? 0, 10 Miss. Hah? 0,10. Berapa 0, 10? X, Y, Z. Berapa? X-nya berapa? 10. 10,5,3. Ini nih, titik nih. Jadi kosong Miss. Why? Kosong lah memang. Z-nya Kosong enggak? kosong juga. Ini baru untuk yang X. Berikutnya yang ini pula. By day jadi Ini jadi 0,5,0. 0,5, 0,0. Betul. Yang ini? Jadi 0,03 Miss. Pandai. 0,03. Dah jadi bentuk pantun tak? Belum kan? Belum. Belum. Apa? Ini saya letak sini. 0,03. Sekarang saya hubungkan. Nak jadi pantun nih kena hubungkan. Pakai line apa color? Hijau lah. Ini ada masa 1 menit lagi. Sampai sini. Ini pula kena draw balik. Ini ke sini. Betul? Betul. So yang ini pun kena hubungkan ke sini. Ini pun kena sini. So yang ini pun ke sana. Wih, the less than 1 minute. Oh. Ini baru jadi pantun. Kita nak bentuk seperti ini kan? Ya betul. So,